Pungutlah tu. Anak-anak mau makan tapi tak tahu macam mana makan dia. Hai, saya nak panjat Tak lah. kena bakar tu. Hei, janganlah, saya nak makan. Bagilah saya makan dulu. Hei, jomlah masuk rumah. Ini dah malam ni. Tak nak dah. Hai, saya nak pergi jalan kejap. Hai, mana nak pergi? Tak apalah, masuk rumah balik lah. Hai, duduk atas bumbung, jom. Jom duduk atas bumbung. Hei, bila lagi kita nak duduk atas bumbung? Jomlah duduk atas bumbung. Alah, jomlah. Semua ni tak sporting lah. Hei, awak nak duduk atas bumbung, duduk dah. Saya tak nak. Hei, baik saya pergi makan. Mana makanan ni? Hei, manalah makanan ni? Tak nampak lah. Malas dah nak makan. Diet. Hei, kawan. Sini lah. Sini lah. Hei. Alamak, macam lapar pula. Tapi malas pula nak turun. Aduh,